Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala syafi'i anbiya wa rahmatullahi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Selamat jumpa lagi sahabat-sahabat dan teman-teman dalam perbincangan kita atau perbahasan kita tentang hukum-hukum tajwid yang terdapat di dalam juzuk yang ke-6 iaitu surah yang ke-4 surah Anissa ayat yang ke-154 dan 155 Ianya terdiri daripada dua papan putih. Papan yang pertama, kita pergi kepada papan yang pertama dahulu. Auzubillah minasyaitani wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Kalimah yang pertama yang kita jumpa ialah wa alif wa ra alif ra fa alif fa fa alif bertemu dengan ain fa alif ain fa wa ra fa nun alif na bertemu dengan alif dibaca dengan asli okey jadi bunyinya wa ra dengan tafkhim fa ya daripada huruf bibb fa bibb bawah naik ke gigi kacip atas bertemu dengan ain di tengah halkum nun alif na wa ra fa na okey kita pergi kepada kalimah yang kedua bermula dengan fau iaitu suku kata pertama fa alif fa bertemu dengan waw tu waw sebelumnya baris di atas jadi waw berjad, bertindak sebagai huruf lin dan dibaca dengan lin iaitu fau Of alif kha, kha dengan istilah kembangkan pangkal lidah kita terangkat dan dikembangkan bunyi kha di depan anak teka. Eh? <coughs> ha wawuhu min wawumu. Baik. Suku kata yang uh, terakhir min wawmu itu berdemu dengan alif lam syamsiah. Maka kita dengan syamsikan mu itu dengan huruf ta, huruf syamsiah itu. Yang bertajdi itu. Eh? Jadi bunyi mutok, mutok ada lantunan sebab memang huruf q ini adalah huruf qalqalah tetapi oleh kerana dia berbaris maka tidak ada lantunan itu okay? jadi bila tersebut muta, maknanya ber sebut berhenti di situ eh okay? itu sebab dia ada lantunan bila kita sambung terus tidak ada eh faqahu moturot baris hadapan bertemu dengan waw baca dengan mak asli dua harikat ro baris atas baca dengan tafkhim tebal tu ro atu ro ok selesai kita pergi pada kalimah berikutnya ba ya mim ya mi bertemu dengan ya baca dengan mak asli sa alif di atas bertemu dengan alif juga baca dengan mak asli dua harikat juga bi mi sa eh, mi sa dua dua qah ya qi Aya ya, mim, him. Sebab mim mati. Ha, baris bawah tu. Ya, mim, him. Banyaknya. B mi, se, khi, him. Qi, him. Eh, him. Baik. Mim mati hukumnya izah syafawi. Jadi, mak asli dua. Eh, sini mak asli juga. Sa. Kemudian, di sini izah syafawi. Selepas itu, kita jumpa kalimah wa qulna. wa. Wa alif wa. Alqah lam kul. Eh? Bila kita nampak huruf lam tu mati, kita mesti eja. Pertama huruf qaf, betul tu pergi pada waw ku, muncul bibir tu, kerana pada sehadapan. Ku, kemudian gabungan lam yang mati. Kul. Kul bunyinya. Bahawa nun alif na bertemu dengan alif baca dengan ma'asih. Wa kul na. Na dia baca dua harakan. Lepas tu kita jumpa kalimah lam alif la hawawhu. Mim waw mu lahumu Baik Suku kata yang terakhir dalam lahumu itu Bertemu dengan hamzah wasal Yang diwasalkan dengan huruf dal yang mati Mim waw dal muda Lahumu da Baik Dal itu adalah huruf kakalah Dan dia mati mesti ada kakalah Tetapi oleh kerana dia berada di antara, di antara dua kalimah itu Yang bersambung Yang berwasal Maka dia dibaca dengan kakalah sugrah eh? itu Iaitu kakalah sugrah Okey Lahumu da' khulu, lahumodak khulu, dan turun nantunan dia, kalau kita berhenti di situ, lahumodak kuat, lahumodak khulu modak khulu, terus eh? jadi baru dia menurun nantunannya khawaw khu lam waw lu, bertemu dengan alif lam kamariah, alif lam ba adalah huruf kamariah maka kita gabungkan bunyi lu itu dengan lam yang mati lam waw lam apa bunyinya? Lam, waw, lam. Lul. Eh? Okey. Bukannya dia yang ni, waw ni. Eh? Okey. Ini kalau kita berhenti saja. <coughs> berhenti situ, kita baca dengan mat asli. Eh? Misal kata kita habis nafas. Lahu mudak khulu. Ha, maknanya kita berhenti dengan mat asli. Waw betul berguna apabila kita wakaf di situ. Baik. Bila dia bertemu dengan alif lam kamariah, kita akan baca lam waw dengan tadi yang mati, lam yang mati. Lul bunyinya ba alif ba bertemu dengan huruf alif ba alif ba bertemu dengan alif ya eh? dan ba alif ba satu lagi jadi bunyinya la khumud khulul ba ba okey ba ba eh ba yang kedua tu satu harakat saja baik kemudian bersama dengan kalimah sujada sujadan eh? sim waw su bertemu dengan jim yang bertasydid sim waw jim sujja sujja jim alif ja sujja sujja eh jadi tak ada lantunan walaupun ni huruf qaf kal kalah ni jim ni kalau dia mati dia akan melantun <coughs> dal alif nun dan dal baris dua ejaannya baris atas eh dal alif da tambah nun dan bunyinya sujudan eh sujudan be sujudan bertemu pula dengan waw waw adalah huruf idgham idgham nakish Maka kita tak boleh baca sujadan, kita kena baca dengan idram ma'al hunnah dengan dua harakat, dengan dengung dua harakat. Kita masukkan tanwin itu dengan huruf waw. Sujadaw wa kulna wa alif wa kawaw lam kul nun alif na. Baca dengan ma'al asli na itu. Kerana sebelum alif baris di atas. Lepas kita jumpa kalimah lahum, lam alif hum lahum bina lahum eh, wa lahum ah, moncong kami bibir tu baru bunyi betul lahum tutup bibir eh, mula moncong lepas tu tutup bibir sebab mim mati dibaca dengan izah syafawi Okey sini tema asli sini izah syafawi kemudian lam alif la lam alif uh, alif baca dengan mak asli dua rakaat iaitu sebelum alif baris di atas <coughs> Sebab tu kita jumpa kalimah ta'alif ta' bertemu dengan a'in ta'alif a'in ta' eh? Ta' ok dapat Ta' baru pergi kepada dal waw du ta' du ha, La ta' du Baru pergi kepada fa ya fi Suku kata fi ni fa baris bawah ni dengan ya ni iaitu bertemu dengan alif lam samsiah. Kerana tu kita suku kata fi tu fa ya mesti digabungkan diidgamkan kepada huruf sin yang bertasydid. Kerana ini adalah alif lam samsiah. Eh, kerana ada huruf tasydid dan lam tu tak ada tanda mati, diidgamkan fi tu kepada huruf sin bunyinya fis fis fa ya fis. Eh, sebab di baris bawah fa ya sim fis baru pergi dia baca dengan idgham samsiah eh, idgham samsi Kemudian sim atas sab bertemu dengan ba yang mati iaitu huruf qalqalah. Sab sabati. Sabat sab kalau kita berhenti sab kuat bunyi b betul ya. Eh? Tapi bila kita sambung sabati dia dah jadi menurun dengan bacaannya dengan qalqalah segera kerana dia berada di tengah kalimah. Okey. Fis sabati. Lepas tu baru kita jumpa wa alif wa hamzah baris di atas hamzah pergi pada rongga alif huruf eh, alif itu di rongga wa a wa a wa alif pun rongga juga kha alif pun rongga juga tapi bergabung dengan kha alif zal khad, khad, luar hujung lidah masa menyebut khad itu wa akhadna na nah, dibaca dengan mad asli sebab ada alif selepas nun alif itu <coughs> baik nun alif maknanya selepas baris di atas ada alif ha itu maknanya baru hukum dia mad asli Kemudian kita jumpa kalimah minhum. Right? Mim ya nun min tetapi min ini nun sukun bertemu dengan nun sukun ya. Eh? Mim bertemu dengan nun sukun gabung dengan nun sukun nun sukun bertemu dengan huruf halqiyah iaitu pangkal halqum ha. Maka kita baca dia dengan izhar halqi min min awal hu bertemu dengan mim hum oleh kerana mim ini bertemu dengan mim yang bertashdik kerana itu kita kena baca dia dengan Idram mislain sohir ataupun idram syafawi dengan dengung dua harakat. Min <Sing> hum misa Mi, mim, ya. Baca dua harakat. Sa, alif bertemu dengan alif kecil ni. Dua harakat juga dengan hukum mat asli. Iaitu mi dengan sa. Mi, sa baru qaf, alif qaf, alif nun, qan baris dua eh. Puan, baik. Kenapa saya tak sebut huruf alif itu? Sebab huruf alif ini berfungsi kalau saya wakaf saja. Nampak eh? Nampak eh? Bila saya wakaf kat situ, dia akan jadi mat iwat. Ah, ha, itu. Jadi alif itu berfungsi semasa kita wakaf saja. Baik. Jadi masa wasal ini, di mana tanduin ini bertemu dengan huruf wain, huruf halkum, maka kita baca dengan izhar halki. Wain adalah huruf halkiyah. Okey, dapat. Baik. Jadi kita baca misaqad qan izahalki halki wa alif ghain alif gha lam ya li bertemu dengan ya baca dengan asli dan za za itu dua baris dua di atas za alif nun zon ada alif selepasnya maka kita kena membaca dia dengan mad asli untuk membaca dengan mad asli dibaca digantikan baris dua kepada baris satu jadi hukumnya menjadi mad iwat iwat tu ganti Eh, ganti baris dua kepada baris satu dengan dua hafaz, iaitu dengan kadar mat asli dua hafaz itu. Eh. Sebab kita nak baca dengan mat. Ada alif situ. Selesai kita ayat yang ke empat, eh, 154. Baik kita baca. Auz bilallah min al shaitonir wajim warafana fauqahumut robi misakhim wa qulna lahu mudkhul baba sujada wa qulna lahum la ta'du fi sabati wa aqazna wa aqazna minhum misaqan waliza jadi itu cara membacanya. Eh. Di mana kita berhenti, kita mesti sukunkan huruf yang terakhir. Seperti saya berhenti di sini, saya tak sukunkan huruf minta akhir kan. Memang dia huruf tu, alif itu memang tidak ada baris. Memang dah sukun. Eh? Nun alif dia huruf mat. Jadi kita berhenti dengan mat asli. Eh? Tak payah tukar-tukar apa pun. Wa akhazana. Lepas tu kita sambung balik. Wa akhazana minhum misaqan ghaliza. Okey, kita sambung dengan kalimah berikutnya untuk ayat yang ke-155. Bermula dengan fa bi ma fa alif fa ba ya bi fa bi mim alif ma bertemu alif baca dengan mad Fa bi ma ma yang panjang dua harakat yang lain satu-satu. Kemudian kita jumpa kalimah nun alif qaf naqa naqa iaitu qaqala sughra sebab huruf qaf adalah huruf qaqala. Oleh kerana qaf itu berada di antara nun dengan dot itu ya huruf dot ya bi naqadi naqadihim dot ya di hayahi bertemu dengan mim haya mim him tetapi dia mim ini bertemu pula dengan mim dalam hukum mim mati apabila bertemu dengan mim ia akan dibaca dengan idgham mislain sahir ataupun dengan dengung dua harakat ataupun dinamakan idgham syafawi ingat ya eh? idgham syafawi atau idgham mislain sahir saya guna idgham mislain sahir eh? <coughs> baik bacaannya him dengung dengan dua harakat pada huruf mim eh cuma, mim ya mim ya, mim ya mim bertemu dengan ya bacaan asli sa alif sa sama di sini tadi mana dia tadi ah ha, di sini tapi sini cuma dia misaqah eh, ya sini misakan ha okey misaqakum khawahu mati dengan mim tertutup bibir hum eh misaqahum Baru kita pergi pada wa kuf, rihim. Wa alif wa ka wa fa. Kuf dengan hamas kaf itu ku kuf ka wa dengan fa huruf mimi perut bibi bawa ke gigi atas. Wa'kuf wa, kuf ra, ya, ri dengan nipis tarki. nipis hayahi bertemu dengan mim haya mim him mencernya. tetapi mim sukun ini bertemu dengan huruf ba uh, maka Apabila mim ini dia ada tiga saja hukum. Pertama tadi mim mati iza syafawi. Kedua mim bertemu dengan apa tadi? Di sini ada jumpa, di sini pun ada. Mim bertemu dengan mim dibaca dengan idgham misalnya saya. Bila mim mati bertemu dengan roba dibaca dengan ifa syafawi. Ha, Yang dia tak sama dengan nun, nun panggil iklab bila bertemu dengan ba. Dalam hukum mim mati dia bertemu dengan ba dipanggil ifa syafawi. Bacaannya juga dengan dengung. Dua harakat saya tak tulis dua harakat eh. Hmm. Okey. Dengan dengung bacaan ni macam mana? Wa kufrihim bi ayati. <Song> Baik. Ba ya ba hamzah alif a bertemu alif baca dengan dua harakat. Tetapi di sini bacaan mad itu seperti bentuk huruf mad ini yang dibaca mad ni hamzah itu mendahului huruf alif seperti mad badal. Jadi dia sebut mad sabih bi badal. Bacaan mad seperti mad badal iaitu dua harakat juga. Kemudian ya alif ya bertemu dengan alif baca dengan mak asli dua harakat bi tayati ti ni bertemu pula dengan kalimah Allah. Kalimah Allah bermula dengan apa? Alif lam syamsiah. Alif lam lam yang bertasydid adalah lam syamsiah maka kita idgham kan dia ta dengan huruf lam yang bertasydid. Til bunyinya ta ya lam til. Oleh kerana dia pada sebab kita baca dengan nipis. Til la hi haya hi bi ayatillahi okey selesai eh dah disebutkan bunyinya dan apa hukumnya kemudian kita pergi kepada kalimah berikan wa alif wa qaf alif taqat wa qat lam yali hayahi mim wa mu wa qatlihim mu pula bertemu dengan alif lam kamariah maka mu itu digabungkan dengan lam yang mati mim wa lam mul wa qadalihumul Ambiya um, uh, Baik Perhatikan disini Hamzah bertemu dengan Nun yang sukun Nun yang sukun bertemu dengan huruf Ba Dah Ada mim sana Yang ekornya panjang ke bawah atau huruf Nun itu Menunjukkan ia dibaca dengan ikhlab Kerana Nun sukun bertemu dengan huruf Ba eh? Jadi Hamzah Halif, Nun bertemu dengan Ba Baca dia um, Lebih kepada mim Sebab betul bibir kita tertutup Ba pun bibir tertutup juga. Ba ya bi. Ya alif ya bertemu dengan Hamzah dalam satu kalimah. Maka kita baca dengan Mak wajib mutasil 45 harakat. Tadi ikhlab dengan dungung dua harakat. Wa qadalihimul anbiya abi ghairi Ba ya bi wain, alif gha bertemu dengan ya ghain alif ya Wai Di ya bertindak sebagai huruf lin sebab ghain baris di atas Ra ya ri dengan tarkik nipis. Biwairi. Baik. Ha alif. Bertemu dengan qaf yang bertasik. Ha alif qaf. Haqqiru. Haqqiru. Tanwin. Qaf ya nun kin. Bertemu dengan waw. Tak boleh baca kin. Kena masukkan kin itu kepada waw. Haqqiru wa, ha wa qawlihim. Wa alif wa qaf. Alif wa qaw Dengan lin sebab waw sebelumnya baris di atas. Bacaan lil lam ya mim im bacaan iza syafawi. hakku wa qawlihim buna qahwa qulam wa lu ba wa bunun alif na lu ada waw selepasnya dan na ada alif selepasnya maka dua itu dibaca dengan mak asli jadi 1 2 1 2 buna. okey Baru kita yang terakhir kita boleh wakaf di gym ini. Ada sambungannya lagi. Rain waw Bertemu dengan alif yang mati. Rain waw lam gul. Baik. Oleh kerana kita wakaf di sini. Maka kita akan sukunkan fa itu. Eh? Fa ini dia baris dua hadapan ni. Eh? Baik. Eh, gitu. Mana penghabisan dia mahras dia adalah mahras fa. Mana bibir kita terangkat kepada gigi kacip. Wain waulam lam wulf. Wulf. Banyak ya. Eh? Pantas. Wulf. Ha, ya. Eh? Dengan tu selesai. Kita wakaf di sini. Ya. Eh? Kalau kita nak menyambung, cuba perhatikan. Di sini baris dua, eh, baris hadapan. Maknanya bertemu dengan mim sini. Ada mim kecil itu. Duduk. Itu menunjukkan tandanya bahawa tanwin ini. Ini tanwin ini sebenarnya. Eh? Bertemu dengan huruf ba. anda saya, kita boleh tentukan. Bahawa selepas ada meme kecil ini yang ikonnya ke bawah atas huruf itu menunjukkan wulfun ini wulfun bertemu dengan huruf ba kena baca dengan ikhlas Wolfum bal. Okey. Perhatikan kalimah berikutnya kita baca dulu sampai sini. <coughs> Tadi kita dah baca kan daripada sini. Auzubillah minasyaitonir rajim. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف، قلوبنا غلف. selesai bacaan kita. <coughs> kita pergi kepada muka yang penghabisan. Satu baris saja jangan risau. Tak panjang, ya, lihat eh. Okey, saya angkat ni, kita perhatikan. Okey, tadi apa dia? Wolf iaitu kita baca wolfum kalau kita nak sambung. Wolfum bal. Ha, ini sebab dia bertemu dengan huruf ba inilah. Sebab itu ada mem kecil tadi. Baik, kita sambung pula. <coughs> tadi kita dah wakaf. Ba alif ba bertemu dengan lam yang mati ba alif lam bal po alif po ba alif ba ain baris atas a po ba a oleh kerana suku yang ketiga ini a ini bertemu dengan nama Allah yang bermula dengan alif lam syamsiah maka kita idramkan ain itu kepada lam jalalah yang lam yang bertasydid itu dengan bacaan tebal dengan hukum idram syamsi Idram syamsi dia dia masukkan kepada huruf samsiat tu huruf lam yang berdashdi banyaknya ta ba al ta ta ba Allah bal eh? ta ba Allahu howahu baru pergi alaiha ain alif a lam ya lam alif ya lai itu dengan lin sebab ya sebelumnya pada sejat atas jadi bila kita eja lam alif ya Lai alaiha alif ha bertemu dengan alif baca dengan amat asli alaiha bayabi kahwa fa kuf rayari dengan tarkik nipis ayahi bertemu dengan mim ha ya min him baca dengan izah syafawi him ni bi kuf ri him him hayahi him tutup bibir Fa'alif, fa alif la bertemu dengan alif lam alif itu dibaca dengan mad asli dua harakat fala bi kufrihim fala ya waw hamzah bukan ya waw ya waw depan ni eh, bukan waw yang ni waw ni pembawa hamzah pada hadapan ya waw hamzah ya waw hamzah yu bunyi yu yu terus bawa sini pangkah harga yu bunyinya yu Mimia minun waw nun alif nun waw dibaca dengan mak panjang. Minuna pala minuna. Baru pergi pada il amzah ya lam il. Sebab lam bertasdik, amzah pada sebuah amzah, ya, amzah ya lam bertasdik, amzah ya lam il. Menyanyi. Daripada sini, il pergi kepada mahras lam. Eh? Dan lam sebut pula daripada marah tu naikkan baris atas. Gabung dengan mahras alif rongga itu. Baris atas. La illa mulut kita terbuka. Illa. Daripada, daripada lam tadi eh. Dan la tu bertemu dengan alif. Baca dengan mak asli. Illa. Apa alif qalam yali bertemu dengan dia. Baca dengan mak asli. dua harkat. Qali. Kemudian tanwin bertemu dengan alif di sini. Bila kita nak wakaf, kita baca buat apa? Tukarkan baris dua kepada baris satu dan dibaca dengan mat. Iaitu mat iwat dua harakat. Illa qalila. Okey, selesai. Kita baca. A'udzubillahiminasyaitanirwajim bal tab'a Allah 'alaiha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila subhanallahul azim Jadi itulah bacaan kita itu ayat 150 apa 154 dan 155 dengan itu saya sudahi ini wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat berjumpa lagi dalam rancangan ataupun ayat yang berikutnya iaitu ayat yang ke 156 dan ke atas